terus ke buat RSM. Tolak motor ke depan ke belakang. Uji dari depan, uji dari belakang. Berkemaskan helmet. Berkemaskan vest. Uji jemin sisi kiri dan kanan. Uji lampu depan, lampu tinggi. Lampu belakang, lampu brek sekali. Signal kanan hadapan. Signal kanan belakang. Signal kiri depan. Signal kiri belakang. Dan bunyi horn. Apabila kita dah bunyi horn, menandakan yang kita dah bersedia untuk diuji. Nanti pegawai penguji akan suruh kita mula. Okey, boleh mula. Bila dia cakap boleh mula, terus buat situ penuh. Toleh kanan, toleh kiri, kanan, belakang, tangan, on. Okey, kita bergerak. Pakai gear 2 siap. Ya, kita bergerak. Masa akan dikira apabila tayar hadapan menjejak titi baru dikira. Okey, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010. Nak buat circle pun macam tu tak apa.